Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami nak tunjukkan cara-cara untuk membuat trifle dengan cara yang mudah dan simple. Bahan-bahan yang diperlukan seperti berikut. Kita perlukan sponge cake yang dibuat dengan segera. Sponge cake ni daripada cake mix. Boleh didapati di mana-mana pasar raya. Label Croger tu dekat US. Tapi I believe dekat Malaysia pun ada, insyaAllah. Okay, halal. Seterusnya, kita perlukan puding. Puding ni pun kami dapat segera. Okay, bergantung kepada citarasa tuan-tuan dan puan-puan. Kalau nak puding buah-buahan lain, bolehlah beli. Buat nak buat sendiri pun tak apa. Okey, seterusnya kita perlukan custard. Custard ni perlu dimasak dan tak boleh cair sangat dan tak boleh juga pekat sangat. Seterusnya kita perlukan buah-buahan. Buah-buahan dalam tin pun boleh. Kalau nak cari yang segar pun tak apa. Dan yang terakhir kita perlukan bekas jernih macam ni. So bergantung kepada citarasa tuan-tuan dan puan-puan, boleh pakai bekas jernih berbeza-beza saiz dan rupa. Okey, mari kita mulakan cara-cara membuat trifle pada hari ini. Mula-mula sekali kita ambil sponge cake dan kita susun di dalam balang dengan kemas. Pastikan di sekitar-sekitarnya kita kena tutup dia punya lubang-lubang. Okey. Lepas dah mampat, kita masukkan pula custard. Custard ni kita akan ratakan di atas sponge cake tadi tu. Ratakan sehingga rata. Boleh tambah kalau rasa-rasa kurang. Seterusnya kita boleh masukkan puding. So kalau tuan-tuan dan puan-puan rasa macam nak lebih banyak variety of colours, so bolehlah try untuk pakai puding yang lain. Mungkin strawberry ataupun blueberry ataupun mungkin grapes. Apa-apa sahaja yang available di pasaran, okay? Kita ratakan secukupnya. Yang terakhir, kita ambil buah-buahan campuran. Pastikan kita tak masukkan sekali dengan air dia, sebab kita tak mahu trifle kita terlampau lembik dan sukar untuk dipotong kemudian, ataupun sukar untuk diambil nantilah daripada bekas ni.
Kalau rasa-rasa macam nak letak buah-buahan yang segar pun boleh. Tapi saya tak suggest lah kalau nak letak durian atas ni eh. Okey. Kita dah siap lapisan pertama untuk trifle. Seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah cuba untuk buat lagi satu layer menggunakan sponge cake ni. Diletakkan dengan custard, puding, buah. Jadilah macam ni. Boleh buat beberapa layer, okey? Selamat mencuba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.